Pemergian pelakon Allahyarham Dato' Zulkifli Zain malam Sabtu meninggalkan banyak kenangan buat isterinya yang juga pelakon Datin Nomala Omar, 63 tahun. Antaranya perkahwinan mereka pernah tidak direstui keluarga. Nomala ketika ditemui berkata keluarganya ketika itu tidak menyukai Allahyarham kerana bekerja sebagai penari. Zulkifli yang juga pelakon filem Matinya Seorang Patriot meninggal dunia di sisi Nomala di kediaman mereka di UK Perdana Ampang, Selangor akibat angin ahmar, komplikasi buah pinggang, kencing manis dan darah tinggi. Menurut Nomala, arwah ada melahirkan hasrat untuk berkunjung ke Padang Panjang, Sumatera bersama anak-anak. Bagi Nomala, suaminya seorang yang baik dan menghargai isteri apabila menghadiahkan rumah pada ulang tahun kelahirannya. Menurutnya, suaminya menghembuskan nafas terakhir ketika azan maghrib berkumandang.